السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اشرح صدورنا ويسر امورنا ووفقنا الى الخير والى صراطك المستقيم ببركه القران العظيم اما بعد ايها الاحبه حياكم الله جميعا وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبواتم جميعا من الجنه منزلا واسال الله العظيم الذي جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك على طاعته ان يجمعنا في جنته ودار مقامته انه ولي ذلك ومولاه. مسلمين مسلمات رحمه الله ان شاء الله بعد باقيني كلها كليه برتمون كليه صبح كتاب منذ قصص الانبياء كتاب قصص الانبياء للامام الحافظ ابن كثير رحمه الله كتاب يسأل كلها كليه مغرب ستي ابو لاني. hari Jumaat kedua, untuk uh, belajar bahasa Arab. So, kalau dah haji-haji hajjah, hajjah, dah pandai bahasa Arab ni, saya cadangkan kuliah kita ini dalam bahasa Arab sajalah, lah, tak perlu bahasa Melayu. Setuju tak, tuan-tuan, puan-puan? Siapa setuju untuk kuliah ini dalam bahasa Arab sahaja? Oh, tak ada suara pun setuju. <laughs> ya. Yeah. Kalau tak setuju tak apa, saya terpaksa nak lah, cakap juga dalam bahasa Melayu Tapi takut juga haji-haji tak faham bahasa saya ni Saya cuba ya <laughs> Kitab ni sebenarnya saya bawa kitab yang dalam bahasa Arab ya eh? Yang kisah Al-Ambiyak tu uh, Untuk jemaah semua, haji-haji kalau nak cari buku ni boleh Ada jual dekat Shopee ada Kalau kena buku dekat sini pun boleh cari juga Cari kitab kisah kisah Nabi atau kisah para Nabi قصص الانبياء جنجي يا ابو امام ابن كثير سبب كتاب قصه قصه نبنيه لبني شاريا امام ابن كثير بني قصص الانبياء بما ادى للبعث اليوم أنتم رجوع كان كتاب اني سبحانيه دي سبحانيان ذلك كتاب يا بصالكي كتاب لما البدايه والنهايه هذا كتاب امام ابن كثير نما كتاب ايتو البدايه wal kitab al bidayah wal nihaya ni tajwidiyah tajut tarikh atau sejarah dalam bahasa arab sejarah tu mereka sebut al tarikh jadi kitab al bidayah wal nihaya tu maksudnya, al bidayah tu Yang permulaan permulaan dunia ini permulaan wal nihaya tu nihaya tamat atau hujung dia jadi ni dalam kitab tu dia cerita dari dia mula dari ciptaan langit bumi manusia dan semua tu ciptaan semua ni sampai tanda-tanda kiamat dan apa yang berlaku pada hari kiamat semua dalam kitab tu merujuk pada al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam so kitab al-bidayah wal nihayah ni satu kitab yang besar bukan satu jilid dia beberapa jilid lah ikut juga pada penulis dia ada sampai 16 jilid so dia cerita tentang permulaan ciptaan langit dan bumi Kemudian dia cerita tentang kisah-kisah Nabi mulai daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian al dia sambung dengan sirah Nabi semua sampai Nabi wafat. Sambung lagi dengan al khulafa' ar rashidin masa zaman Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kemudian dia sambung lagi. Lepas tu dia cerita tentang tanda-tanda kiamat dan apa yang berlaku pada hari kiamat. Itu yang nama kitab tu Al-Bidayah wa Nihayah. امام ابن كثير جو سبلوم كتاب البدايه والنهايه يعني هذا ستو كتاب لك كتاب تفسير القران العظيم كتاب تفسير ابن كثير تبون بقول لك جو يعني سيني ليش هي سبب عاده الجمعه عندي هذا لما حسب تفسير ابن كثير هذا دو انتو تفسير القران كتاب تفسير دولو كمديان بري ابن كثير هو كتاب لك ستو يعني ما البدايه والنهايه انتو كيتا ده كليه اني kita bukan nak baca kitab Al-Bidayah dan Nihayah itu semua. Kita ambil bahagian yang berkaitan dengan kisah-kisah Nabi. Nama dia Qasas Al-Anbiya. Tapi kitab ini sebahagian dari kitab yang besar itu lah. Yang Al-Bidayah dan Nihayah. Bukan kita nak ambil kitab Al-Bidayah dan Nihayah itu semua. Tak. Kita ambil bahagian berkaitan dengan kisah-kisah Nabi. Bahagian ini pun dalam buku saya ini dapat dalam 748 muka surat. 748 muka surat panjang juga kitabnya. الياء اللي بوث الكتاب دي هو دكتور هو شيخ نمدي مصطفى عبد الواحد الشيخ الدكتور مصطفى عبد الواحد الاستاذ بجامعه ام القرى ومدير مركز احياء التراث الاسلامي صوره علماء نمدي شيخ الدكتور مصطفى عبد الواحد ديس ورانغورو صوره ليكتور دي, دي يونيفرسيتي ام القرى دي سعوديه دي مكه يونيفرسيتي ام القرى دي سعودي سندية جوقة مركز إحياء التراث الإسلامي علماني دكتور مصطفى عبد الواحد دي كتاب البداية والنهاية ثم كتاب تو الأنبياء ثم كتاب سعودية جريتة كان بلي ثم دي توليس كتاب ينكتب لنا كتاب قصص الأنبياء جدي بنوليس هنا مصطفى عبد الواحد Kitab-kitab yang asal, Imam Ibn Kathir Bunya. Kitab ni bermulaan dia dari tahun 1968. Catatan yang pertama, tab'ah yang pertama yang Dr. Musabah Abdul Wahid buat, dia buat pada tahun 1968. Nah, kemudian dia sambung, kali yang kedua, catatan yang kedua atau tab'ah yang kedua, dia buat pada tahun 1977. Kemudian yang terakhir yang kita nak baca ni, ni catatan yang terakhir yang nombor tiga ni, dia buat pada tahun 98. Ya? Jadi kitab ini memang ada dari dulu. Dari tahun 67, 68, 1968 kitab ni. Sebelum tu tak pernah, Imam, Dr. Musawah Abdul Rahat kata, tak pernah ada kitab yang macam ni khusus untuk kisah-kisah Nabi. Selalunya kisah Al-Anbiya akan ada dalam kitab-kitab tafsir. كلو كتاب كتاب تفسير الطبري تفسير القرطبي تفسير ابن كثير تفسير تفسير الليل كتاب تنجم بقصة قصة نبي يكون بعد سورة القرآن لم سورة البقرة جدة تنتن آدم سورة كان جريتا قصة نبي آدم بسيته بلا تفسير ستو سورة دي أكن جريتا تنتن قصة نبي أن أدى لم سورة إيتو تابي تأدى كتاب ين أسين ين خصوص أنتو قصة قصة نبي تأدى سامباي تاهون نام اسم الله بلاس نام قلو لابن بعدو أدى كتاب يمجمي Dulu-dulu ada, tapi tak macam sekarang. Kitab-kitab yang sebelum ni dulu dia dia susunan dia bukan ringkas macam ni. Dia bukan direct kepada tajuk tu. Dia cakap tentang tajuk tafsir, sekali masuk ke satu sana di sekali dalam kitab itu. Jadi ni kitab ini pun bahasa dia senang untuk difaham lah. Nak baca, nak faham kitab ni. Kalau orang yang boleh baca bahasa Arab tu senang untuk dia nak baca dan dan faham maksudnya. Kalau kitab yang dulu-dulu lagi susah untuk nak نبغى نبغى فهم نبغى ولا نبغى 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 تنتقل قصة نبي آدم أنتو قصة يا ده لم كتبني قصة نبي آدم عليه السلام سبل تودي هذا مقدمة ين أجا بانجنجوا أسكيلا هذا مقدمة دي. Uh, kalau kita baca semua dengan detail, ambil masa lama lah. So, saya buat ringkas sajalah ya, tentang mukaddimah dia. Dalam mukaddimah dia, dia ada dua tajuk yang penting. Satu tentang Israeliat. Satu tajuk lagi tentang manhaj Imam Ibn Kathir dalam kitab ni. Apa beza kitab ni dengan kitab yang sebelum. Ada banyak kitab lagi yang cerita tentang kisah-kisah Nabi. Tapi tak sama dengan kitab Imam Ibn Kathir kenapa kitab al-bidayah wal nihayah secara khusus kenapa kitab ni jadi sumber yang umum apa sumber yang utama untuk rujukkan kalau nak baca tentang sejarah yang betul bukan israiliyah sebab banyak kitab yang cerita tentang kisah-kisah nabi dan banyak kitab yang ada tafsir juga tafsir al-quran tapi tak semua cerita dalam kitab tu cerita yang betul ada banyak yang datang dari israiliyah Dia contoh kalau kitab as-sirah an-nabawiyah كتاب اسهل كتاب محمد بن اسحاق. أتو سيرة ابن هشام انجيل مجلته. كتابته جريدة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بنجان ديتيل. بنجان ديتيل دي. تبتسم دي دي. دي هو جريدة حديثي ان لم يصحيح. صحيح. أدي أنت صحيح. تبتسم أنا جريدة ان لم يصحيح. هذا لم ينكتب. هذا علماء ين كتاب سيرة نبوية تبتسم هو ين كتاب ينكاس. قال لهم ين ين كتابتو أكان كان الحديث حديث حديث جريدة صحيح. حديث لا هذا إسنادياً صحيح دير ده تامسودة في الكتاب. سامو جوجا في المبادئ. كتاب كتابين لين. في كتاب تاريخ الطبري أو كتاب المبتدأ ل الإمام ابن عساكر. كتاب كتابني سموه. جريدة عن قصة قصة نبي. تابي بانيها إسرائيلية في كتاب كتابتو. سحبك شنطين. ده في قصة نبي يوسف. هذا سورة بروبل. يعني كيرا ما Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf adik beradik di dia pergi macam nak buang dia lah. Mereka tak bunuh. Mula-mula nak bunuh tapi tak jadi. So mereka buang Nabi Yusuf. Kemudian Nabi Yusuf pergi ke negeri Mesir. Kemudian ada menteri, menteri besar dekat sana dengan isteri dia. Mereka ambil Nabi Yusuf jadi anak mereka. Siapa so nama perempuan tu? Zulaikha Sebenarnya nama Zulaikha tu tak disebut dalam Al-Quran. Nama dia Zulaikha tidak disebut dalam Al-Quran. نمى دي زليخة بنتا باستي نمى ديزولايكا نما دي باستيولا سبب نمى ديزولايكا تاوتيدا سبب نما دي تدا تا تا القرآن تدا تا تا حديث نبي تا صحيح تا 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 isteri apa mak dia mak angkat dia tu sayang dekat dia tapi bukan sayang sebagai anak dah jadi tajuk lain ha? kemudian kisah tu berterusan sampai Nabi Yusuf jumpa adik beradik dia dan sebagainya di hujung kisah tu Nabi Yusuf kahwin dengan Zulaikha atau tidak kahwin ke tak kahwin ha? ada tak siapa yang jadi saksi masa tu <laughs> ada tak Nabi Yusuf kahwin dengan Zulaikha oh dalam uh, majlis berkahwinan kadang-kadang ada doa doa untuk berganti baru antara doa dia ha. moga bahagia atau jadi berkahwinan apa seperti siapa? Yusuf dan Zulaif Yusuf kahwin dengan Zulaif atau tidak pun tak pasti kita tak tahu Nah, habis tu kenapa orang duduk kata Yusuf kahwin dengan Zulaikha sebab manusia ya dia nak macam tu dia nak cerita yang macam cerita Hindustan gaduh-gaduh-gaduh-gaduh last-last Kauin, Alhamdulillah, seronok. ada. Uh, kalau last di hujung cerita ni, mereka tak bertemu jodoh dan tidak kahwin, macam cerita ni tak sempurna. Tak menarik. Ah, uh, Jadi ni ada director yang buat cerita tu, macam biasalah kalau cerita Hindustan hero dengan hero tu boleh mati dan hidup balik. Tak ada masalah, boleh je. Uh, lepas dia mati dan hidup balik tu, last-last dia Kawin dengan kekasih dia. Baru kita rasa, okey, cerita ni tutup dengan ada benda tu yang cantik lah. Jadi mereka dalam kisah Nabi Yusuf mereka nak kata habis tu kesian Zulaikha dia cinta sangat dekat Yusuf. Dia pergi mana? Dia ada suami sebenarnya. Kenapa dia nak kahwin dengan Yusuf pun? Dia ada suami. Dan dia tu mak kepada Nabi Yusuf. Tapi mereka kata dia kahwin. Okey, kalau dia kahwin dengan Yusuf atau tidak bukan tajuk yang utama pun dalam kisah. Ah uh, so dah bawa jadi sampai jadi doa untuk pengantin baru. Semoga bahagia seperti Yusuf dan Zulaykh, Ibrahim dan Ibrahim dan siapa? Dan Sarah. Tapi tak tahulah masalahnya Nabi Ibrahim pun kahwin lain selain daripada Sarah lah. Takut bergantin tu bahagia sampai dia pun ada hajar juga lah. Jadi doa-doa macam ni. Bukan tak boleh buat. Tapi ada banyak doa lagi yang lebih daripada ni lah. Ah, dan sebagainya doa tu boleh. Tapi nak bahagia seperti Fulan dan Fulan, Sulaiman dan Balkis, imam pun kita tahu tahu dia kawin dengan berkisah atau tidak. Jadi kisah-kisah Israeliat ni banyak dalam sejarah. Kalau kita nak cerita kepada kepada masyarakat boleh tak ada masalah untuk kita nak ceritakan tentang tajuk ni. Tapi kena bagi tahu kisah ini datang daripada Israeliyat. Tidak ada dalam Al-Quran. Tidak ada dalam hadis Nabi. Sebab bila kita dengar kisah tu dari seorang syekh atau seorang ustaz atau seorang guru, bila dia kata dalam kisah Nabi Yusuf macam ni, macam ni, macam ni. Kita ingat kisah tu merujuk pada merujuk pada Al-Quran. Jadi ni kita ingat nama-nama yang dia sebut atau cerita yang dia sebut ni ada sebut di dalam Al-Quran. Sebenarnya tidak disebut pun dalam Al-Quran. So kena bagi tahu yang mana yang dari Al-Quran, yang mana yang dari Israeliat. سبب تو تا جويا كتاب مقدمه دي تريتر تن اسرائيليات. ابوي اسرائيليات. ابو بحث عرب تعريف اسرائيليات تو الاسرائيليات هي القصص والاخبار المتعلقه بالانبياء والمأخوذه من علماء بني اسرائيل اليهود والنصارى. سيقول هي الاسرائيليه هي القصص والاخبار المتعلقه بالانبياء او بقصص الانبياء والماخوذه من علماء بني اسرائيل اليهود والنصارى مقصودني الاسرائيليات itu adalah cerita-cerita yang berkaitan dengan kisah nabi dan rasul yang diambil dari علماء علماء بني اسرائيل يهودي دان نصار لكن من علماء إسلام تنتان تجوني هذا تأذى إسلام آيات القرآن أو حديث نبي ينكت جنان باتشير جريتا إسرائيلية هذا حديث نبي صلى الله عليه وسلم كانت جنان سبار كان قصة قصة إسرائيلية سبرانية تأذى صحابات بالنهتانية كما نبي صلى الله عليه وسلم Boleh tak kalau kami baca cerita tentang Bani Israel atau kita dengar kisah-kisah dari ulama Bani Israel. Sebab dulu mereka hidup di tempat yang sama. Di negeri Madinah, Masa zaman Rasulullah dulu. Dan sebelum Nabi lahir pun, memang di negeri Madinah, ada orang Yahudi dan ada orang Arab yang duduk di negeri Madinah. Mereka ada hubungan dengan orang Yahudi. Jiran, jual barang, beli barang, meniaga dan sebagainya. Mereka ada hubungan kawan dengan mereka. Kadang-kadang gaduh, kadang baik. Macam biasalah. Hubungan dengan diorang hidup sama-sama satu tempat. Memang mereka tahu tempat itu tempat orang Arab dunia. Tapi orang Yahudi ada tiga kabilah Yahudi yang duduk di negeri Madinah masa itu. Kalau di negeri lain, macam negeri Yaman, negeri Asyam, ada orang Nasrani atau orang Rum. Mereka pun di situ ada orang Arab dan ada orang Rum dan ada orang Nasara, ada orang apa kan macam dekat negeri Najran dulu jadi ni hubungan dengan dia orang tu memang ada dari dulu kebiasaannya bila ada masalah apa-apa atau nak nak baca apa-apa tentang sejarah orang Arab dulu tidak ada kitab yang mereka boleh rujukkan untuk nak baca tentang sejarah mereka akan tanya kepada ulama Bani Israel Tanya kepada ulama orang Yahudi, ulama Nasara Mereka akan jawab A Kalau ikut dulu Nabi Musa bernahwa macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Orang Arab dengar, kalau percaya, percaya. Kalau tak percaya, tak percaya. Tapi cerita ini tetap ada. sejarah mereka, kefahaman mereka tentang dunia, tentang ciptaan manusia, tentang ini, tentang itu. Mereka ada yang punya kisah atau uh, cerita mereka tentang itu. Jadi bila bila dah mula Islam, dah ada Al-Quran, jadi mereka tak perlu lagi nak dengar sangat kisah-kisah dari Bani Israel. Sebab dalam Al-Quran sudah ada جديدة أن نبي آدم نبي نوح نبي إبراهيم نبي موسى نبي عيسى أيننا لم القرآن؟ لذلك أن كلون أراد الإسلام أن قصة قصة نبي ملك باتش دلم القرآن ثم دي ملك بريطانيا النبي صلى الله عليه وسلم الذي عدد وسومبر يمبر بيز قصة قصة نبي أين دلم القرآن؟ تابي سبلم نبون قصة بني إسرائيل طب أمريكا دالة بني إسرائيل، بني إسرائيل جاكلين، كذا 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 أمريكا يا صحابة بولى أن قصة بني إسرائيل أتىوا كذا. يا النبي صلى الله عليه وسلم كتب أمريكا حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. أب ما حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. جريت لهن بني إسرائيل. ننتادوس تعب دلو هذا صحابات شوتوما شع عبد الله بن عمرو عبد الله بن عمرو بن العاص عبد الله بن عمر مريكا بنداي باتش بحاسه يان ابراني بني بحاسه اوران يهود مريكا بولي باتش يعني كتاب كتاب اسرائيليات اني اوران عرب ادي يان بانداي باتش شوتوني عبد الله بن عمرو او عبد الله بن عمر دي جنب كتاب كتاب يان بني اسرائيل بني سودي so ابو دي تاو با... باتش Kemudian Nabi tak larang dia untuk dia baca dan cerita kepada sahabat. Cuma Nabi kata, hadis Bani Israel wala haraj. Nak cerita tentang Bani Israel, ceritalah. Tak ada masalah. Tidak berdosa. Tapi ada ada sambungan hadis ni. Walakin la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Jangan percaya, jangan benarkan apa yang mereka cakap dan juga jangan mendustakan. Kalau mereka cakap, Yusuf kahwin dengan Zulaifah, بتلتا الله اعلم تتو كلو دي كوين اتو تي لا مو كان تجو المتمم <applause> معنى ان كلو نبي سو كوين ني زلاكا اوكي كلو تا كوين مساله جدا اي مش علماء كت علم علم لا ينفع وجهل لا يضر علم كلو كده دبا تاو هذا منفعه ابا قبول كلو كده تي داتاو هذا مضر جدا كتابو كان جلساسي مس بس كاو كاوينان dan tak ada masalah pun kahwin atau tidak bukan jadi isu pun tak ada masalah jadi ni Nabi kata kepada sahabat ceritalah tentang Bani Israel tak ada masalah cuma jangan kata ya betul sah benar jangan cakap macam tu jangan juga kata kesah ni tipu jangan cakap macam tu hanya sebut Allahu A'la mungkin betul mungkin tidak tetapi dia jadi satu amanah tanggungjawab amanah bagi ulama Islam kalau cerita sesuatu dari Israelia, Wajib kena tahu kepada masyarakat. Benda ini bukan dari Al-Quran tetapi dari Israelia. Itu ta'rif ta Israelia. Lah. Kemudian kalau zaman kita ini, apa pandangan ulama' tentang Israelia? Bila kita baca satu kisah dari Israelia, macam mana kita nak na terima atau nak tolak atau nak buat apa? Ulama' kata macam ni Israelia ni terbahagi kepada tiga bahagian, tiga jenis. أنتوا نفهم جريت أن في كل جنس هذا حكم ديها. نمرة سته التي تعارض القرآن والسنة أو تتعارض التي تتعارض مع القرآن والسنة. مع سنية. قصة إسرائيليتي القرآن. القرآن شكلين. القرآن و النبي نبي إبراهيم. لماذا يعني نفهم القرآن؟ نرجع القرآن و سنة النبي نبي إبراهيم عليه السلام أَدَى أنا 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 إسماعيل أنا أنا إسحاق دواء أبو أنا نمى أبو سارة أنا هاجر أنا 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 القرآن Nabi Ibrahim yang pasti dalam Al-Quran ada dua anak. Seorang nama Ismail, seorang lagi nama Ishaq. Kemudian pernah satu kali Nabi Ibrahim mimpi yang dia sembelih anak dia. Anak dia yang mana satu yang Nabi Ibrahim mimpi nak sembelih. Yang mana? Ismail ke Ishaq? Ismail. Mereka dalam Israelia kata Ishaq, bukan Ismail. Sama dengan Al-Quran atau tidak? Tidak sama. Kita nak percaya yang mana satu. Confirm Al-Quran. Macam tu cerita dia. Ini satu contoh. Kalau cerita mereka tu lawan dengan Al-Quran. Mereka tak kata Ibrahim tak ada anak nama dia Ismail. Mereka kata ya. Memang Nabi Ibrahim ada anak nama dia Ismail. Dan ada anak lain seorang nama dia Ishaq. Mereka tak nafi pun. Tapi mereka kata anak yang, yang, Nabi Ibrahim nak sembelih tu bukan Ismail tetapi Ishaq. So dalam Al-Quran cakap lain, mereka cakap lain. So kita akan percaya yang dalam Al-Quran. So jenis Israeliyat yang macam ini. Yang dia lawan dengan Al-Quran atau dia lawan dengan sunnah Nabi, kita tak akan ambil, kita akan tolak. Kata benda ni dalam Israeliyat cakap macam ni, kita tak percaya sebab dalam Al-Quran cakap lain. Ini kira jenis Israeliyat yang pertama. Kita ambil satu contoh saja. ya? Okay. Yang kedua, dia tidak lawan dengan Al-Quran. Maknanya yang pertama tu dia lawan dengan Al-Quran. Yang kedua tu dia sama. Sama dengan Al-Quran. Tidak lawan, tidak apa. Dia sama dengan Al-Quran. Okay. Contoh dia, macam yang kita cakap tentang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ada anak nama dia Ismail. Mereka ya, Nabi Ibrahim ada anak nama dia Ismail. Kemudian Anak na, lagi seorang untuk Nabi Ibrahim adalah Ishaq. Uh, mereka tayin. Memang Nabi Ibrahim ada anak Nabi Ishaq. Lepas tu Ishaq ada anak lagi nama dia Yaqub. Ya betul dalam Quran pun cakap. Anak Yaqub Yusuf. Ya betul dalam Quran pun cakap. Benda ni semua dia sambung. Okey kita terima. So kalau ada orang Yahudi atau orang Nasara kata dalam kitab kami yang kami tahu Nabi Ibrahim ni ada anak nama satu Ismail, satu lagi nama Ishaq. Okey, betul sama dengan Al-Quran. So kita percaya bukan sebab dia cakap, tapi kita percaya sebab Al-Quran. Yang dia cakap tu dengan Al-Quran sama. Tak ada masalah. Okey je. Jadi yang pertama tu dia lawan dengan Al-Quran. Kalau jenis yang kedua dia tidak lawan, dia sama dengan Al-Quran. Jenis yang ketiga nak kata dia lawan dengan Al-Quran, tidak. Nak kata dia sama, tidak. Habis itu dia apa? Dia tambahan sahaja. Contoh dia, Yusuf dengan Zulaikha. Al-Quran tak cakap pun, Yusuf kahwin ke, tak kahwin. Kita tak tahu pun Nabi Yusuf kahwin dengan siapa sebenarnya. Selain daripada Zulaikha. Nabi Yusuf kahwin atau tidak Al-Quran tak sentuh pun tajuk ni. Siapa anak-anak Nabi Yusuf? Al-Quran tak sentuh. Tetapi dalam Israeliat, mereka kata Nabi Yusuf kahwin dengan Zulaikha. Kemudian dia dapat lima orang anak. Kemudian mereka sebut nama setiap anak. بكان هاني كت كاونس حاجة تا كاونس نجنا زلايخة مديان له هذا أنا مديان بلى أوران تانيه بلكو متى مريخ حبيستو إسواي مزلايخة زلايخة سبته نير سودا مينينجا سل سل بس يوسف كلوا داري بنجار اسمه له ده إنسودا جدي مندري بساطة كمصر إسواي مزلايخة العالم لباس توديه مينينجا مديان Peluang untuk Nabi Yusuf kahwin dengan Zulaikha lah. Dia dikahwin dengan Zulaikha. Kemudian orang tanya, kan Zulaikha tu sudah tua. Nabi Yusuf dah muda lagi. Kata, tak. Zulaikha dah jadi muda balik. Lagi dahsyat. Macam mana dia jadi muda? Dia kata, Nabi Yusuf baca doa. Nabi Yusuf doa. Terus Zulaikha jadi, jadi muda. Tak tahu doa tu apa. Kalau kita tahu, kita boleh doa juga. Jadi muda balik. Haji-haji balik nanti boleh baca untuk isteri. Jadi dia kata, Nabi Yusuf baca doa, kemudian Zulaikha jadi muda balik. Bukan itu sahaja. Mereka sambung lagi. Yang kata sebenarnya, Zulaikha sebelum ni hidup dengan suami suami dia, mereka tak ada anak. Kemudian mereka tambah lagi satu cerita. Kata sebenarnya, Zulaikha walaupun dah kahwin lama dengan suami dia, tapi dia masih lagi anak dara. Macam mana dia masih anak dara lagi? Kata suaminya sebenarnya tak minat. Tak minat perempuan lah. Macam tak ada nafsu, tak ada ni. Jadi mereka hidup tu macam adik-adik lah. Tapi Zulai simpan rahsia suami dia dan tak buka aib. Suami dia tak cerita kepada semua orang lah. jadi bila suami dia tak ada, baru dia bagi tahu kepada Nabi Yusuf. Dan kisah macam, kisah industri lah. Macam cerita industri je. tapi ada dalam kitab beri. So cerita macam ni, Al-Quran tak sentuh langsung, tak ada. Dalam hadis-hadis nabi pun tak ada. Kita nak bercita atau tidak, Allah Alam. Mungkin, mungkin betul, mungkin tidak. Kita tak tahu. Ha, macam tu. So kalau akal kita terima, okey, mungkin betul. Kalau ke akal kita sendiri tak terima, ha, uh, tak lah benda ni saya tak percaya. Ha, lah ha? Allah alam betul atau tidak, ya. Jadi ni ini tajuk yang pertama dalam mukaddimah. Dan saya cukup untuk hari ini saya tajuk ni. Nanti kita akan sambung bulan depan. Jadi tajuk ni yang, yang paling utama dalam bab ni dalam kitab ni. Sebab nanti bila kita duk baca nanti akan ada kisah-kisah atau cerita dari Israelia juga. Tapi Imam Ibn Kathir dia bagi tahu. Yang ini dari Al-Quran. Bahagian ini dari hadis Nabi. Dan bahagian ini tambahan dari Israeliyat. Kemudian Imam Ibn Kathir akan komen. Bahagian Israeliyat ni sama dengan Al-Quran atau lawan dengan Al-Quran atau dia tambahan. So Israeliyat tu semua tiga bahagian ni. Sama dengan Al-Quran, kita boleh terima. Dia lawan dengan Al-Quran, kita kena tolak, tak boleh terima dia tidak sama dan tidak lawan dia hanya tambahan sahaja dari Israeliyat dan kita jawab Allah Alam. mungkin betul, mungkin tidak sebab tidak penting satu tajuk lagi nanti insyaAllah pada bulan depan kita akan baca uh, tentang manhaj Imam Ibn Qasid dalam kitab ni dan apa beza kitab ni dengan kitab-kitab yang lain sedangkan dalam kitab yang cerita tentang sejarah ni ada banyak kitab apa beza kitab ini dengan kitab-kitab yang lain dan kenapa kitab Imam Ibn Kathir ini jadi sumber yang utama dalam bab sejarah tentang Nabi dan Rasul. Itu sahaja untuk untuk pagi ini. InsyaAllah nanti kita akan sambung pada bulan depan. Aku lukau wa astaghfirullah li wa lakum. Allah wa'alam. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka. ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته